Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sebuah kejohanan antarabangsa antara kelab-kelab di rantau Asia Tenggara iaitu AFF Club Championship akan dianjurkan oleh Persekutuan Bola Sepak ASEAN AFF pada tahun hadapan. Menurut laporan jawatan kuasa pertandingan AFF telah mengadakan mesyuarat pada Selasa 4 Oktober lalu bagi membincangkan mengenai kejohanan tersebut. Dalam mesyuarat tersebut, mereka mencapai keputusan untuk menghimpunkan 12 kelab daripada negara-negara ASEAN untuk menyertai kejohanan ini. Vietnam, Thailand, Malaysia dan Indonesia diberikan 2 slot automatik, manakala 1 slot automatik diberikan kepada Filipina dan Singapura. Sementara itu, Brunei, Kemboja, Laos dan Myanmar akan mendapat 1 slot masing-masing ke perlawanan playoff bagi merebut 2 slot terakhir ke saingan ini. Formatnya 12 pasukan ini akan dibahagikan kepada 2 kumpulan. Setiap pasukan akan menentang pasukan di dalam kumpulan masing-masing secara single round robin. Juara dan naib juara setiap kumpulan akan mara ke peringkat separuh akhir. Mesyuarat turut mengesahkan perlawanan playoff itu akan dijadualkan bermula pada 26 dan 29 Ogos 2023 secara timbal balik. Perlawanan peringkat kumpulan pula akan bermula dari 27 September. Kejohanan ini akan menutup tirainya pada 15 Mei 2024. Dimaklumkan hadiah ganjaran termasuk sokongan perbelanjaan bagi kelab-kelab yang mengambil bahagian adalah bernilai sebanyak $1.5 juta atau bersamaan dengan RM7 juta. Untuk pengetahuan semua, kejohanan ini sepatutnya berlangsung pada tahun 2020 yang lalu. Bagaimanapun, ia terpaksa ditunda sebelum dibatalkan ekoran pandemik COVID-19 melanda dunia. Pada pandangan anda, dua kelab manakah yang akan mewakili Malaysia dalam kejohanan itu? Jika anda ada komen, pandangan dan pendapat, bolehlah menulis di ruangan komen di bawah. Sama-sama kita bincangkan. Sekian, terima kasih. Teruskan bersama saluran YouTube Awang Studio untuk perkembangan terkini bola sepak Malaysia. Jumpa lagi di video akan datang. Salam hormat dan Assalamualaikum.